Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana untuk kita buat gambar kartun yang mulutnya bergerak-gerak hanya menggunakan InShot. Okey. Tak perlu KineMaster, tak perlu CapCut apa semua, InShot sahaja. Kita pergi ke tambah, kemudian kita pergi ke foto, kemudian kita masukkan gambar kartun yang mulut dia dah hilang. Okey. Okey, kemudian kita pergi ke PIP. Okey, kemudian kita pergi ke PIP. Kita pergi ke video dan kita masukkan video mulut bergerak green screen. Okey, mulut bergerak green screen ni kita boleh search je dekat YouTube. Kita cari mulut bergerak green screen. Okey, kemudian kita pergi ke chroma key. Dan kita gerakkan gegelung tu kepada hijau. Green screen tu automatic dah hilang. Kemudian kita boleh letaklah mulut tu di sini. Okey. Kemudian kita centerkan sikit. Okey, sekarang dah jadi mulut tu dia dah bergerak. Okey, kemudian kalau kita nak okey, contoh kan, kita dah right click kan. Kemudian kita nak betulkan mulut tu, mana mulut tu tadi dia pergi mana. Okey, kita klik PIP ni. Okey, dan kita klik pada mulut itu. Kemudian okey, kalau kita rasa nampak macam ada hijau-hijau kan, maksudnya chroma key ni, kita boleh betulkan sikit lagi bagi dia hijau-hijau tu hilang. Okey. Okey. Okey, cantik eh. Okey, sekarang kita bolehlah rakam ataupun kita boleh masukkan sahaja audio. Caranya adalah kita pergi ke music dan kita cari lagu yang kita nak. Okey. Kemudian kita buanglah mana yang kita tak nak, kita split. Okey, kemudian kita buanglah bahagian yang kita tak nak. Kita klik pada audio tu, kemudian kita splitkan. Oh, sorry. Kita buang bahagian depan ni. Kita drag. Okey, kalau kita rasa mulut ni sengit, kita boleh betulkan. Okey, saya rasa sampai di sini saja tutorial saya kali ini. Semoga ianya bermanfaat untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.